Ya vimos. Capo. Atau kuat. Daik-daik dak para mentak kurun ni. Aku kan nun hama haiko. Nelang. Nelang good. Tinduk. Kena. Nak. Ye, dit saja dit tu. Ye, buhe break. Break anak. Ini hantu tu. Humna nak. Nah, hinay lang. Hinay lang. Happy na ta. Okay, kena. Hop, break. Very good. Oh, straight, straight. Tang. Gaya tiket. Inai, break, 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 break. Nak, kiauan lang kuda. Inai, inai lang, inai lang.